Salam NHA channel di sini, kepada yang telah subscribe, terima kasih dan kebetulan ke channel ini, bantu saya dengan tekan butang subscribe dan tekan butang lonceng untuk notifikasi anda. Okey, sebelum tu jom kita mulakan dengan channel intro terlebih dahulu, let's go. Okey, selamat kembali ke NHA channel. So hari ini saya nak share berkaitan dengan ini adalah pertama kali saya tukar sport rim kereta. So sepanjang saya beli kereta saya tak pernah nak tukar sport rim, iaitu daripada original rim kepada sport rim. So tanpa melengahkan masa lagi, jom kita tengok kereta lama saya menggunakan sport rim yang lama. Let's go. Okay, so seperti yang nak nampak, gambar ataupun video tentang sport rim lama yang ada pada SUV saya. So, saya pergi ke bandar ataupun pekan di Bintulu, iaitu di kedai G23 Auto Tyres and Wheel Senang Berhad. So, saya akan letakkan gambar nanti di atas untuk mudahkan anda mencari. So, okay, anda tengok video ni tentang rim yang saya beli. Let's go. Saya nak share sebenarnya itu pertama kali saya tukar sport rim dalam kereta saya. So biasanya saya tak pernah tukar rim. So saya akan pakai original rim sahaja, disebabkan rim terlampau agak lama, dia punya rupa pun memang dah agak, abang kata, dia punya kulit dah macam dah terkopit dan sebagainya. So ada rezeki lebih sikit, so saya tukar kepada sport rim, iaitu jenama, kalau tak silap saya, OZ Racing. So dia adalah 17 size rim dan 5 lubang lah. So nanti saya akan share gambar nanti untuk tontonan anda. Okay, itu sahaja saya nak kongsikan bersama anda, iaitu pertama kali saya tukar sport rim dalam kereta SUV. So tanpa melengahkan masa lagi, okey, dan sampai di sini sahaja. Jangan lupa support NHA channel, subscribe NHA channel, sehingga kita berjumpa lagi pada next. Sedang sudah tengok kan, subscribe. Assalamualaikum.